kecil pada Pak Said. Beliau ketika itu pengarang Utusan Melayu. Para wartawan di Utusan Melayu ketika itu berpegang pada ikrar 1936. Di dalam buku Lee Kuan Yew, dalam kedua-dua memoirnya, iaitu The Singapore Story dan From Third World, kami berpendirian Utusan Melayu yang bebas sahajalah yang benar-benar boleh berkhidmat kepada seluruh bangsa Melayu. Dilalui oleh Pak Said. Mungkin kami tidak bersetuju dengan beberapa langkah dan tindakan Pak Said atau alignment politik Pak. He still dignified, perhaps even with a tinge of invincibility to his persona and an air of callous confidence in him. Probably the years in prison had robbed him of his innocence and objectivity or even his interpretation of good life. But his devotion to free press made him a giant among men. Datuk Seri Zam dan saya dan Datuk Wahab serta syukur dan kenangan terhadap peristiwa-peristiwa zaman lampau yang lazimnya penuh dengan ingatan mesra dan gembira. Apabila saya mengharapkan Samad Ismail boleh balik ke Singapura pada masa itu, kerana kita memandang bahawa Samad Ismail itu bukan saya yang menyokongnya dan kawan-kawan kita wartawan, tetapi juga oleh rakyat Singapura, termasuk di kalangan pelajar-pelajar, sekolah-sekolah Cina, kaum pekerja dan sebagainya memberikan sokongan kepada Samad. Saya percaya sebenarnya hal yang sebenarnya. Rakyat Indonesia yang berselindung di Utusan Melayu memberitahu saya pada suatu hari. Cerita yang perlu diketahui. Pak Said, kita tidak dapat menafikan bahwa Pak Said adalah sebahagian daripada sejarah utusan. Dan utusan adalah sebahagian daripada sejarah Malaysia. Sama ada mereka berhaluan kiri atau kanan, orang seperti Pak Said menjadikan utusan itu hebat. Ucapan saya ini, bagi terima kasih atas keberanian dan kesanggupan saudara membawa balik saya ke pangkuan utusan. Aryati, mereka memerintah. Okay. Right? Okay.
Ini semua kena hantar kat Lee Kuan Yew satu. Majlis silakan yang berpanggil Cik Ruslina Johari, pengarah eksekutif utusan. Majlis merakamkan ucapan jutaan. Terima kasih. Yang berhormat Dato' Sri Padari, majlis merakamkan ucapan jutaan terima kasih. Okey. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, terima kasih. Terima kasih.